Melampau lah ni biskal baru tak bawa bilik ni. Mana budak tu? Melampau ni. Bye bye. Aduh. Bye. Kau ni adik dia nampak adik. Kau tak kisah ibu. Mana orang? Bi, melampau lah Bi. Melampau lah masuk bilik motor tu. Kalau tahu lah baru dapat. Bi main depan, Bi main depan. Tengok, dia tak kisah pun adik.